Subhanallah, Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa. Subhanallah, Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair. Astaghfirullahaladzim. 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 Subhanallah, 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 walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, insyaAllah. Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil azim. Subhanallah, tuan-puan, kita jemput masuk dulu. Subhanallah. Line saya okey ke tidak? Ya, suara saya putus-putus ataupun line saya putus-putus. Boleh jelas atau tidak suara ketika ini? Ya, subhanallah. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanallah. Baik tuan-puan sekalian, kita jemput masuk dulu. Subhanallah. Line agak kurang stabil ya. Dah beberapa kali dia keluar masuk dan terputus. Jadi untuk kali ni suara saya jelas atau tidak? Ya. Suara boleh dengar atau tidak? Ya, subhanallah, tuan-puan jemput masuk dulu insya-Allah ya, untuk kita teruskan diskusi kuliah subuh kita insya-Allah dengan tadabbur al-Quran, insya-Allah. Kita bertemakan insya-Allah dengan bab syukur. Jadi kita jemput masuk dulu tuan-puan sekalian. Okey, baik, suara jelas. Dah tak terputus kan? Ya, suara kita tadi terputus, line agak kurang stabil ya, terkeluar dan sebagainya. Baik. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, rasanya line dah agak stabil ya, suara juga jelas. Jadi insya-Allah kita akan mulakan. Jadi jemput tuan-puan masuk ya, bersama-sama kuliah untuk surau An-Nur fasa 3A Seremban insya-Allah. Moga-moga share pada sahabat-sahabat yang lain, tag kepada sahabat-sahabat yang lain supaya ramai yang akan dapat manfaat insya-Allah. Ya, perkongsian kita tak lama tapi moga-moga ada perkara yang kita dapat isi bersama. Dan hari ini apa yang kita nak sama-sama bawakan tuan-puan sekalian, kita nak buat tadabbur Al-Quran. Tadabbur surah apa, ayat apa, insya-Allah kita akan maklumkan sekejap lagi. Dan kita akan bawakan dengan tajuk bertemakan dengan syukur. Alhamdulillah, kita dah melepasi 31 Ogos. Alhamdulillah ya, subhanallah tuan-puan. Kita dah hampir ya hari kebangsaan atau hari kemerdekaan kali ke-66 tahun Malaysia. Jadi bab syukur ni kita nak kupas insya-Allah dengan banyaklah sisi-sisi kehidupan kita. Jadi jemput dulu masuk tuan-puan sekalian. La haula wala quwata illa billah. Ya, kita share kepada sahabat-sahabat yang lain, moga-moga ya orang lain juga dapat manfaat ya daripada perkongsian ya yang dianjurkan oleh surau An-Nur insya-Allah. Baik, sebelum kita mulakan ya perkongsian kita lebih pada hari ini, elok kita mulakan kuliah kita dengan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Rabbi yassir wa la tu'assir bitammim bil khair. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Amin ya rabbal alamin lillahi ta'ala. Alhamdulillah, masya-Allah. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi kepada tuan-puan yang menonton ketika ini bersama-sama, insya-Allah. Ya, Puan Salidah Saleh, ya, Tuan Ruzaman, kita ada sahabat-sahabat yang lain jemput masuk. Jadi insya-Allah hari ini kita akan sama-sama tadabbur surah Az-Zumar. Surah Az-Zumar bermula dengan ayat 49 insya-Allah. Bermula pada ayat 49 hingga ayat 52 bersama-sama. Kita akan mulakan ya tadabbur surah Az-Zumar ayat 49 hingga 52. Tuan-puan yang berada di rumah, berada di mana pun tuan-puan berada, ya, boleh sama-sama kita buka Mushaf Al-Quran, ya, muka surat 464, ya, Mushaf Al-Quran 464, untuk kita sama-sama lihat, untuk kita sama-sama mengambil ibrah, ya, daripada apa yang kita akan bincangkan hari ini berkaitan tentang bab syukur. Subhanallah, ya. Jadi kalau ada bersama tuan-puan Mushaf Al-Quran, boleh ambil, boleh rujuk, dan kita akan tengok bersama-sama terjemahan sekejap lagi dan juga tafsir. Ya, mana mungkin yang tuan-puan sedang menyaksikan, menonton, ya, sambil makan ke ataupun sambil-sambil buat urusan rumah, nak pergi bekerja dan sebagainya, pun tak ada masalah, ya. Tuan-puan boleh sambil-sambil dengar dan mungkin boleh buka, ya, aplikasi Al-Quran pada mana-mana, ya, gadget ataupun tablet dan sebagainya, ya, insya-Allah. Baik. Jadi subhanallah, la haula wala quwata illa billah, ya. Jom sama-sama kita lihat dulu untuk permulaan pada ayat awal surah Az-Zumar, pada ayat 49 terlebih dahulu tuan-puan sekalian. Ya, pada ayat ini subhanallah kita akan lihat bagaimana Allah sedikit memberi teguran kepada kita sebagai hamba umat manusia ini. Jadi apa? Jom kita lihat pada ayat 49. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza massal insana dhurrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala innama utituhu 'ala 'ilm bal hiya fitnatun walakinna aktharahum la ya'lamun. Pada ayat 49 ini tuan-puan sekalian, kita lihat fa idza massa, maka tatkala telah mengenai al-insan, manusia, durru, sesuatu bahaya, sesuatu bencana, da'ana, dia berdoa kepada kami, yakni manusia ni berdoa kepada Allah. Thumma idza khawwalnahu, kemudian apabila kami berikan kepadanya, kepada kita manusia, Allah berikan kepada kita ni'matan minna, nikmat daripada Allah, daripada kami disebutkan ini. Qala, dia berkata, innama, sesungguhnya, utituhu, aku telah diberi nikmat itu, ala ilm, ke atas, yakni kerana ilmu. Bal hiya, bahkan ia, fitnatu, walakinna, adalah satu ujian. Walakinna, akan tetapi, aktsarahum la ya'lamun, ramainya sebahagian mereka tidak mengetahui. Maka subhanallah, ya, pada ayat ini kita dapat lihat
Bagaimana pada ayat permulaan surah Az-Zumar ayat 49 ini Allah memberi teguran kepada manusia. Tika mana saat kita diberikan ujian, musibah, kesukaran, kepayahan dalam pelbagai bentuk. Mungkin datangnya dalam bentuk penyakit, dalam bentuk kesukaran, dalam bentuk kesempitan, dalam bentuk kemiskinan, apapun disebutkan tadi, bahaya, musibah, bencana. Dan ketika itu manusia berada dalam keadaan yang paling rendah, paling lemah. Maka kita tahu sifatnya manusia ini lemah, tak berdaya. Kita ini terbatas. Maka bila Allah uji kita satu persatu, kita akan meminta pertolongan. Ketika saat itu kita tahu, kalau yang susah tadi isteri, suami pun tak boleh bantu. Yang susah tadi ibu ayah, kadang-kadang anak-anak pun tak boleh bantu. Maka apapun keadaan yang menimpa kita, tertimpa kita saat kita diuji, ditimpa musibah, ditimpa bahaya, bencana, ujian, maka ketika itu kita sedar kita manusia. Kita nak meminta kepada makhluk sesama makhluk. Makhluk juga terbatas. Makhluk juga tidak dapat memenuhi keperluan ataupun apa kehendak kita saat itu. Tak boleh nak tolong. Tetapi kita tahu bahawa Allah dapat membantu, menolong, malah menjaga kita daripada bencana bahaya yang lebih besar. Maka dalam ayat awal ini, surah Az-Zumar ayat 49, disebutkan ketika ditimpakan ataupun tertimpa bencana, kesusahan tadi kepada manusia, maka kebanyakan manusia ini akan meminta pertolongan, berdoa kepada Allah. Berdoa kepada Allah dengan doa apa? Doa minta, kalau kata tadi rezeki sempit, minta murah rezeki. Kalau yang sakit, minta disembuhkan dari penyakit. Kalau yang sempit, hidupnya tak tenang, minta dilapangkan, minta ketenangan dan kebahagiaan. Kalau dapat masalah daripada hal hubungan keluarga, minta dilapangkan bahagia. Minta doa. Tapi saat kita berdoa, sungguh-sungguh tahu yang Allah ini boleh berikan apa yang kita nak. Kita minta Allah jaga kita daripada bencana, bahaya yang lebih besar. Kita minta. Maka kita tahu saat kita diuji, kita minta pada Allah, Allah confirm boleh bagi. Maka saat itu keyakinan kita sangat-sangat tinggi. Kesungguhan kita berdoa sangat-sangat hebat. Kebergantungan kita dalam berdoa sangat-sangat mengharap. Tetapi dalam ayat ini disebutkan bagaimana Allah sedikit menegur kita manusia apabila Allah berikan nikmat apa yang kita nak. Dalam arti kata, kalau tadi rezekinya sempit, rezekinya sukar, kita doa supaya Allah murahkan rezeki, berikan rezeki yang melimpah, kemudian Allah bagi pada kita apa yang kita nak, apa yang kita mahu. Kerana doa tadi, kita doanya bersungguh-sungguh. Kita doa dalam keadaan kita tahu kita terbatas. Kita minta pada Allah yang boleh memberi. Maka Allah beri apa yang kita nak. Maka dalam ayat ini Allah kata, saat diberikan nikmat kepada manusia ini, maka lantas manusia ada yang mengatakan, sesungguhnya aku dapat nikmat, kebaikan, apa yang aku dapat sekarang. Kalau tadi rezeki, kalau tadi kesihatan dan sebagainya, maka dia kata, kerana sesungguhnya ini kerana usaha aku, kepandaian aku, kerana ikhtiar aku, kerana aku yang buat. Subhanallah. Kan tadi bila susah kita minta pada Allah. Tapi bila Allah beri, ramainya manusia yang lupa bahawa bila tadi sakit minta sihat, Allah dah bagi sihat tapi lupa nak bersyukur, lupa nak salat, lupa nak berdoa. Maka lari hilang daripada pergantungan kepada Allah saat dah diberi nikmat. Dulu mungkin ketika tak ada duit, tak ada pekerjaan, kan ramai waktu PKP, ramai yang diberhentikan kerja, dibuang kerja dan sebagainya. Minta doa pada Allah, ya Allah berikan kami pekerjaan, ya Allah berikan kami rezeki, ya Allah berikan kami jalan keluar daripada masalah. Dan tak kala Allah dah beri jalan keluar, Allah dah beri rezeki, Allah berikan cara-cara yang boleh kita buat, dan ketika ini kita lupa cari Allah. Subhanallah. Maka kita kata apa? Aku kaya kerana usaha aku, bukan kerana Allah bagi. Aku keluar daripada masalah dulu kerana aku yang buat, bukan kerana Allah. Tengok. Maka inilah teguran pada ayat surah Az-Zumar ayat 49 ini. Masya Allah, kita manusia.
Maka sebab itu ramainya manusia dia terlupa bahawa pada permulaan dia minta pada Allah, dan saat Allah memberi, dia lupa untuk memulangkan balik apa perkara nikmat ini, puji balik pada Allah, bersyukur balik pada Allah. Maka jom kita lihat, saat kita diberi ujian tuan-puan sekalian, saat kita semua diberi ujian, kita minta, ya Allah, berikan kami jalan keluar, ya Allah, berikan kami jalan keluar dari masalah ini, ya Allah. Dan ketika mana Allah datangkan ilham, Allah berikan jalan keluar, ataupun mungkin boleh jadi Allah datangkan orang-orang sekeliling untuk bantu kita. Kita kata kita susah, Allah datangkan, Allah gerakkan, Allah hadirkan insan-insan yang baik hati, Allah yang gerakkan hati mereka datang bantu kita. Maka jangan kita lupa, semua itu adalah digerakkan oleh Allah. Semua itu adalah dengan kehendak Allah. Semua itu dengan izin Allah. Saat kita dapat ilham, oh macam ni, subhanallah. Kan bila kita ada masalah, tiba-tiba dapat ilham, dapat idea, oh macam ni nak selesaikan masalah. Ataupun dapat jumpa jalan keluar, oh jalan keluar A, mungkin cuba tak dapat jalan keluar yang B pula, cara macam mana. Atau mungkin ada orang yang datang nak bantu kita. Subhanallah tuan-puan sekalian, semua itu adalah dengan izin Allah, ketentuan Allah. Boleh jadi kerana pada awal tadi dengan asbab kita doanya sungguh-sungguh, waktu kita susah tadi. Tapi waktu kita dapat nikmat, waktu kita senang, tika mana Allah bantu, tika mana ada orang datang tolong, kita kena ingat semula bahawa itu semua adalah Allah yang tentukan. Maka dalam ayat ini, subhanallah, pada sambungan pada ayat 49 disebutkan, sebenarnya itu adalah ujian, tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Maksud ujian ni apa tuan-puan? Saat tadi ditimpakan musibah, kesusahan, kesukaran, itu ujian yang pertama. Dan ramainya orang boleh berdoa, cari Allah, bergantung pada Allah. Tapi saat ujian yang kedua, kesenangan itu juga ujian, kemudahan itu juga ujian, nikmat itu juga ujian. Dulu tak ada pekerjaan, sekarang ada pekerjaan. Adakah ujian yang pertama dengan ujian yang kedua tadi, mana satu yang lebih mendekatkan kita pada Allah? Bagaimana doa kita? Bagaimana salat kita? Ramai orang yang bila susah salatnya dijaga, tetapi bila senang, waktu dapat nikmat, salatnya tidak dijaga, ditinggal. Maka subhanallah, inilah Allah sebutkan, sedangkan kedua-dua itu adalah ujian, nak tahu bahawa bagaimana keadaan mereka. Saat tadi susah boleh minta pada Allah, boleh bergantung pada Allah. Tapi yang kali kedua tadi, ujian senang, ujian nikmat, Allah beri dan beri. Nak tengok sama ada dia cari Allah atau tidak, dia bergantung pada Allah atau tidak. Maka subhanallah, kedua-duanya ujian, tetapi dalam bentuk yang berbeza. Yang pertama dalam ujian buruk, yang kedua dalam ujian yang baik. Sebab itu kita lihat, manusia ini dia ada dua kelompok. Saat diberikan ujian yang buruk, kesakitan, musibah, bencana, kesempitan, ada kelompok yang pertama, bila dapat kesusahan, dia lebih mencari Allah, bergantung pada Allah, berdoa sungguh-sungguh. Tetapi ada kelompok yang kedua, bila kesukaran, kesusahan, dia lebih-lebih jauh daripada Allah, menyalahkan Allah. Yang pertama, kelompok pertama, bila susah cari Allah, minta pada Allah. Tetapi ada pula kelompok yang kedua, bila susah, lebih jauh daripada Allah, menyalahkan takdir, menyalahkan ketentuan, buat perkara yang Allah tak redha. Dia tahu dia susah, dia lebih buat apa perkara yang Allah tak redha, mencuri mungkin, merompak mungkin, ataupun buat perkara-perkara yang haram mungkin. Ini dalam bab kesukaran. Tetapi boleh jadi juga kalau dalam bab yang kenikmatan, bab yang Allah bagi dalam, kita kata, bentuk yang baik-baik. Dalam kelompok yang pertama dan manusia yang kelompok kedua bagaimana? Bila diberikan rezeki, beri nikmat, kelompok yang pertama dengan nikmat dia mampu bersyukur, dia cari Allah, bersyukur. Ini semua adalah Allah yang kurnia, ini semua adalah Allah yang beri, maka aku perlu bersyukur. Buat apa yang Allah redha, buat apa yang Allah suruh, buat apa yang Allah perintah. Maka perintah adalah wajib, tinggal dosa dibuat. Maka tambahan pula dengan perkara-perkara yang lain, amal soleh, perkara sunat yang lain. Maka ini orang yang bersyukur bila dapat nikmat. Tetapi kelompok yang kedua, bila dapat nikmat, dia kufur, makin jauh dengan Allah. Maka inilah kita sebut dalam ayat surah Az-Zumar ayat 49 tadi tuan-puan. Dia dapat nikmat, dulunya susah, tiba-tiba senang. Dulunya
kita kata tidak ada sumber kewangan, tak bekerja, sekarang dah bekerja contoh, ataupun apalah, dulu tak ada anak, sekarang dapat anak contoh, maka lupa untuk memuji, bersyukur, kembalikan segala nikmat tadi kepada yang memberi nikmat. Puji Allah buat perkara yang Allah redha. Maka inilah kita sebut kita nak duduk dekat kelompok yang mana kita yang pilih tuan-puan. Sama ada kita nak pilih kelompok yang pertama tadi, kelompok yang walaupun susah, walaupun senang, dia tetap ingat bergantung dan bersyukur kepada Allah dalam apa-apa kondisi. Bersyukur ini bukan hanya bersyukur bila dapat nikmat, tetapi bersyukurlah setiap masa kerana nikmat Allah tidak pernah putus daripada kita. Subhanallah. Ada orang dia pilih-pilih untuk bersyukur bila dapat nikmat sahaja, tapi kita mungkin terlupa bahawa nikmat Allah ini sentiasa berjalan, sentiasa ada, sentiasa kita dapat, tak pernah terputus. Antara contoh nikmat nafas, nikmat hidup, nikmat sihat. Masya Allah, ini kan selalu kita ada tuan-puan. Maka apa sebab untuk menjadikan kita berhenti dan terputus bersyukur? Sebab itu ada orang kelompok yang kedua tadi. Susah ke, senang ke, dia lari daripada ingat Allah. Dia lari dari bergantung pada Allah. Sombongnya dia manusia, dia rasakan bahawa dia boleh hidup dekat dunia ini tanpa pertolongan Allah. Sombongnya manusia dekat dunia, dia rasa dia hidup dekat dunia ini tidak perlukan Allah. Sebab apa? Kerana dia tak bergantung pada Allah. Kerana dia tak buat apa yang Allah suruh, tinggalkan apa yang Allah perintah. Sombongnya manusia. Maka kalaulah kita dalam kategori ini, subhanallah, kita masih sempat untuk berubah tuan-puan. Kita pilih kita nak duduk dalam kategori mana. Moga-moga kita tergolong dalam kategori hamba yang sentiasa bersyukur dan puji Allah dalam apa pun keadaan. Subhanallah. Kita lihat pada ayat sambungan surah Az-Zumar. Kita dalam tadabbur surah Az-Zumar tuan-puan sekalian. Kita sambung pada ayat yang ke-50. Pada ayat yang ke-50. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. قد قالها, sungguh telah berkata, الذين, orang-orang yang min qablihim, sebelum mereka, sebelum kita manusia ini, فما أغنى عنهم, maka tidak berguna bagi mereka, ma kanu yaksibun, apa yang mereka dahulu lakukan. Subhanallah. Dalam ayat seterus ini Allah nak bagi tahu pada kita, kita sekarang ni bila dapat nikmat kita lupa pada Allah, dan Allah nak ingatkan pada kita dah berlaku pun sebenarnya pada umat manusia yang dulu sebelum daripada kita. Pada ayat 50 ini Allah nak bagi tahu pada kita bahawa dah berlaku dah. Dulu ada juga orang-orang susah, umat-umat yang susah, dan dia berdoa pada Allah. Bila berdoa pada Allah, Allah berikan nikmat pada mereka, dan bila dapat nikmat mereka lupa pada Allah. Dan mereka mengatakan nikmat aku ini kerana usaha aku. Aku kerja dapat duit kerana aku yang penat, aku kerja. Dia lupa bahawa Allah yang rezekikan. Dia dapat nikmat keluarga, dia lupa bahawa Allah yang berikan. Dan dia lupa untuk bersyukur dan menghargai. Maka apa Allah kata dalam ayat seterusnya, bahawa perkara tu dah berlaku daripada zaman dulu. Zaman dulu pun ada orang yang begitu, umat yang begitu, bila dapat nikmat dia kata dia yang buat. Kerana usaha dia, kerana dia yang ikhtiar. Dia tidak meletakkan balik kepada Allah. Maka Allah sebut itu berlaku dah. Maka pada ayat sambungan disebutkan apa? Maka tidak berguna apa yang mereka telah lakukan. Subhanallah. Ya, apa yang dia cakap tadi kan, ini semua adalah usaha aku, usaha saya, usaha kami. Maka perkataan dan perbuatan itu tidak berguna, tidak memberi manfaat pun kepada dirinya, tidak mendatangkan manfaat pun kepada dirinya, malah akan mendatang dan menyebabkan mudarat yang lebih besar. Kerana tidak bergantungnya kepada Allah waktu hidup dekat dunia, apatah lagi nanti di hari akhirat kelak. Kita sambung pada ayat 51. Ayat 51, subhanallah, kita lihat bagaimana Allah menyambung pada ayat yang awal tadi. Pada ayat 51, فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَالَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ هَؤُلَاءِ سَيُصِيبُهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ.
Pada ayat ini disebutkan fa'asabahum, maka mereka ditimpa sayyi'atu, keburukan-keburukan, ma kasabu, apa yang mereka telah lakukan. Subhanallah, tengok. Tadi Allah kata bila mereka sebut ini semua kerana usaha mereka, maka Allah kata tidak ada pun manfaat kebaikan yang mereka dapat. Malah pada sambungan ayat Allah kata apa? Maka mereka akan ditimpa dengan keburukan-keburukan atas apa yang mereka dah buat, atas apa yang mereka yakini bahawa ini semua kita yang punya, kita usaha kita. Maka Allah kata malah keburukan-keburukan akan tertimpa kepada mereka. Pada sambungan walladzina zalamu, dan orang-orang yang berbuat zalim, min haula'i, di antara mereka itu, sayusibuhum, pasti akan tertimpa sayyi'atu, keburukan, ma kasabu, apa yang telah mereka lakukan, wa ma hum bimu'jizin, dan bukanlah mereka iaitu sebagai orang yang dapat melemahkan. Subhanallah, dalam erti kata tuan-puan sekalian, dalam ayat 51 yang kita baca tadi tuan-puan, bila saat mereka ini lari daripada ingat dan bersyukur pada Allah, lalu Allah timpakan kepada mereka keburukan. Dan orang-orang yang zalim, antara mereka juga akan ditimpa bencana akibat buruk apa yang mereka kerjakan, dan mereka tak dapat melepaskan diri mereka. Subhanallah. Saat Allah bagi nikmat, lupa daripada bersyukur, maka Allah tambahkan lagi keburukan. Allah berikan pula kita kata ujian yang lain pula. Maka saat itulah orang-orang yang zalim, zalim ini maksudnya menzalimi diri sendiri kerana tidak menjaga diri daripada melaksanakan perkara-perkara perintah Allah, dan juga tidak menjaga dirinya daripada mengelak perkara-perkara dosa. Maka zalim ini kita mengenai diri kita. Zalim ini kerana kita tidak meletakkan pergantungan kita kepada Allah, Allah yang Maha Kuasa. Maka Allah timpakan balasan, timpakan bencana, timpakan keburukan, dan saat itu kita tidak boleh melepaskan diri, tak boleh nak keluar dah. Kerana itu barulah kita sedar bahawa oh, aku kena cari balik Allah. Ketika itu baru kita tersedar bahawa Allah lah tempat pergantungannya. Kita ini manusia memang tak ada daya. Kalau sebelum ni dapat nikmat, kita lupa dengan Allah, Allah tarik balik nikmat, Allah gantikan dengan keburukan dan ataupun bencana dan musibah. Untuk buat apa? Untuk kembali manusia ingat kepada Allah. Maka pada ayat sambungan, subhanallah, nak bagi tahu kembali bahawa Allah ini Maha Kuasa, kita lihat pada ayat 52 tuan-puan. Subhanallah, Allah ini Maha Kuasa, minta pada Allah, syukur pada Allah kerana Allah yang memberi. Maka lihat pada ayat yang 52 ini bagaimana Allah ingatkan kembali kita umat manusia yang sering terlupa. Dengan kita lihat pada ayat surah Az-Zumar ayat 52. Awalam ya'lamu anna Allah yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Awalam ya'lamu, tidakkah mereka mengetahui, annallaha, sesungguhnya Allah, yabsutur rizqa, melapangkan rezeki, liman yasha'u, bagi sesiapa yang Allah kehendaki, wa yaqdir, dan Allah juga menyempitkan rezeki bagi sesiapa yang Allah kehendaki. Masya Allah. Maka Allah boleh melapangkan rezeki, meluaskan rezeki kepada orang-orang yang Allah kehendaki, dan Allah boleh bisa menyempitkan rezeki kepada orang-orang yang Allah kehendaki. Dan orang-orang yang Allah kehendaki ni bagaimana? Kalau orang yang Allah lapangkan rezeki, orang yang banyak bersyukur, orang yang banyak ingat Allah, dapat nikmat kembalikan kepada Allah, dapat nikmat tahu ini Allah yang punya, dapat nikmat tahu untuk rendah diri dan bersyukur pada Allah kerana Allah yang memberi. Maka Allah lapangkan, tambah lagi kenikmatan dan berikan lagi ruang-ruang rezeki padanya. Mungkin bukan dalam rezeki duit semata-mata, boleh jadi rezeki masa yang lapang, boleh rezeki hati yang lapang, boleh rezeki macam-macam lagi perkara. Dan Allah juga boleh wa yaqdiru, menyempitkan siapa yang Allah kehendaki. Sebab itu kita lihat ada kalanya orang gajinya sama, orang A gajinya sama, orang B gajinya jumlahnya sama, tapi yang menjadi pembeza, yang A jiwanya sempit, hidup tak tenang, yang B jiwanya lapang, hidupnya bahagia. Apa pembezanya?
Adakah kerana duit tadi? Tidak. Tadi duitnya sama, gajinya sama banyak, tetapi pembezanya kerana yang ini tidak dapat ketenangan jiwa, yang ini dapat ketenangan jiwa dan kelapangan hati. Maka kerana apa? Kerana boleh jadi asbab dia bersyukur dengan apa yang Allah beri, sikit atau banyak, maka dia kembalikan balik urusan kehidupannya kepada Allah. Inna fi dhalika, sesungguhnya pada yang demikian, la ayatil liqaumi yu'minun, adalah tanda-tanda bagi kaum yang beriman, ataupun bagi orang-orang yang beriman, untuk kita berfikir bahawa subhanallah, ini adalah kekuasaan Allah. Kita nak rezeki yang lapang, kita nak hati yang tenang, semuanya minta balik pada Allah. Ya, boleh jadi kerana asbab kita usaha dan ikhtiar. Ikhtiar dan usaha itu perlu. Kan Allah sebut dalam ayat yang lain, Allah kata Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum sehingga mereka mengubah nasib diri mereka sendiri. Maka kita perlu usaha, kita perlu ikhtiar, bukan duduk saja. Nak rezeki melimpah, nak rezeki masuk, nak dapat duit, bukan duduk saja dan menunggu. Tidak, itu tidak akan dapat. Perlu berpenat, perlu berlelah. Ada orang tak cukup tidur, ada orang kerja sampai 2-3 pekerjaan. Maka itu usaha dan ikhtiar yang kita bincang. Beza dengan orang yang dia cuma duduk menunggu tanpa usaha, maka pastilah berbeza apa yang dia dapat. Maka ini kita sebut. Tapi subhanallah, bila kita dapat nikmat apapun perkara tadi, kembali balik pada Allah. Kita usaha, ikhtiar itu hanya kerana kita ini manusia yang terbatas. Kita ini hanya manusia yang lemah. Kita usaha di atas usaha manusia yang terbatas ini. Usahalah. Tapi bila saat Allah beri rezeki, rezeki itu adalah datang daripada Allah, bukan kerana usaha kita semata-mata. Subhanallah, kita usaha. Allah nak bagi siapa yang dia nak bagi. Dan Allah boleh tak nak bagi pun pada siapa yang Allah tak bagi, atau Allah sempitkan rezekinya. Maka subhanallah, minta kembali kepada Allah. Moga-moga kita dalam kategori yang Allah lapangkan urusan rezeki kita. Rezeki sama ada pelbagailah keadaan, rezeki hati yang baik, rezeki nikmat iman yang berterusan, rezeki rasa seronok dalam melakukan ketaatan dan ibadah, itu semua rezeki. Sehingga kan dalam satu doa, Nabi mengajarkan kepada kita doa supaya minta bantuan kepada Allah. Untuk apa? Allahumma a'inni, ya Allah, bantu aku ya Allah. Ala zikrika, untuk ingat kepadamu ya Allah. Wa syukrika, dan bersyukur kepadamu ya Allah. Wa husni ibadatika, dan buat amal kebaikan ataupun buat amal ibadah yang baik ya Allah. Kita minta bantuan kepada Allah. Sebab itu subhanallah, nak ingat Allah, minta tolong pada Allah. Ya Allah, kami lupa, ingatkan kami untuk ingat kepadamu ya Allah. Ya Allah, kami sering lalai dan leka. Ya Allah, bantu kami ya Allah untuk kami bersyukur kepadamu ya Allah. Subhanallah, nak bersyukur ni tuan-puan pun kena minta bantuan Allah. Sebab nak kata lemahnya manusia, kita ni ada masa ingat, ada masa lupa, ada masa terleka, ada masa kita kata terlupa. Imannya ada naik, imannya ada turun. Maka subhanallah, kita nak minta pada Allah, ya Allah, kami serahkan segala semua urusan kami kepadamu ya Allah. Bantu kami, kembalikan jiwa kami dalam merasa nikmat melakukan ketaatan dan kebaikan. Itu pun kena minta pada Allah, supaya Allah pimpin jiwa kita, Allah ilhamkan diri kita untuk sentiasa berada dalam kebaikan dan ketaatan. Subhanallah, sebab itu nak kata lemahnya manusia, apa pun perkara minta pada Allah. Maka jangan sombong. Walaupun dalam keadaan kita kata, oh aku dah cukup dah, nak minta apa lagi, jangan. Ya, ada orang kata, oh aku dah cukup, dah ada keluarga apa yang aku nak, dah ada apa yang aku ada, kerja, dah ada duit, cukuplah, tak payah nak minta. Sebab itu tak berdoa. Sebab itu boleh tinggal perkara-perkara kefarduan. Dia tak minta pada Allah, tak bersyukur pada Allah. Itu kita salah tuan-puan. Sebab itu terus minta pada Allah. Kerana kita jangan lupa, apa yang kita ada saat ini Allah boleh ambil bila-bila masa. Seperti dalam ayat yang kita bacakan tadi, pada ayat 50 dan 51 surah Az-Zumar. Maka subhanallah tuan-puan sekalian, moga-moga dalam ayat yang kita tadaburkan tadi, surah Az-Zumar ayat 49 hinggalah ayat 52 tadi, ya, memberikan satu detik pengajaran dalam hati dan jiwa kita. Apapun keadaannya, jiwa kita ketika ini, hidup kita ketika ini, jangan lupa untuk bergantung dan bersyukur balik pada Allah. Kita usaha dan ikhtiar atas namanya manusia, makhluk, tetapi kita tetap memerlukan pergantungan balik kepada Allah. Itu memang kita usaha
Dan dapat rezeki itu bukanlah kita kata 100% usaha tadi. Kerana Allah yang bagi, kerana Allah yang jadikan, kerana Allah yang pimpin jiwa kita, kerana Allah yang tentukan. Subhanallah. Sebab itu dalam melakukan kebaikan, ketaatan pun bersyukur pada Allah, dalam dapat nikmat pun kita bersyukur pada Allah, dan apa pun nikmat kena tetap bersyukur pada Allah. Tolong paksa diri kita setiap hari, paksa lihat ataupun paksa bersyukur. Walaupun sekecil-kecil nikmat yang ada, walaupun sekecil-kecil perkara yang kita dapat, supaya kita lebih bersyukur. Dan ingat, la in syakartum la azidannakum. Siapa bersyukur, Allah tambah lagi. Apa? Nikmat. Allah tambah lagi rezeki, Allah tambah lagi keberkatan dalam hidup kita, insya-Allah. Moga-moga tuan-puan muslimat, muslimin sekalian, insya-Allah, moga-moga tadabbur kali ini, saya khususnya, kita sama-sama terus bersyukur pada Allah supaya Allah berikan rezeki, nikmat berterusan. Allah pimpin jiwa kita dalam keadaan ketaatan, dan Allah pimpin jiwa kita sentiasa dalam keadaan Allah redha, insya-Allah. Dan moga-moga apa pun yang kita dapat, kebaikan-kebaikan yang kita dapat, terus kita bersyukur pada Allah, kembalikan pada Allah, dan Allah akan tambah lagi, tuan-puan. Subhanallah, kita takkan dapat memikirkan, kerana Allah beri dalam keadaan kadang-kala tidak terfikir dengan akal manusia. Allah beri dalam keadaan tak terfikir dan tak terjangkau dengan fikiran manusia. Dan ketika itu kita akan banyak bersyukur pada Allah. Kalaulah kita tahu dengan syukur kita saat ini, tuan-puan, Allah bagi nikmat yang lagi banyak dan lagi banyak, pastilah semua orang berlumba-lumba untuk bersyukur. Kalau kita nampak, tuan-puan, kan? Tapi kerana apa? Perkara ini kita tak nampak. Kerana perkara akan datang kita tak tahu. Perkara-perkara yang belum berlaku kita tak pasti. Sebab itu, kalaulah kita ini manusia, kalaulah kita nampak, kita bersyukur banyak ini, kita nampak nikmat banyak itu kita dapat. Kita dapat tengok ketenangan ini yang Allah bagi. Nampak keberkatan itu yang Allah bagi. Pastilah berlumba-lumba orang-orang, subhanallah, akan berlumba-lumba untuk bersyukur kepada Allah. Kerana nak mengejarkan kebaikan-kebaikan manfaat yang Allah berikan. Subhanallah. Maka tuan-puan, jom kita latih diri kita untuk terus bersyukur. Dan subhanallah, moga-moga Allah pimpin hati kita untuk terus bersyukur. Terima kasih tuan-puan sekalian. Ya, Puan Nur Azia, subhanallah, Puan Hayati, subhanallah, ya, Arusmil, ya, Puan Salihah. Subhanallah, ya, Tuan Zulkifli Mahadi kata istidraj namanya, betul. Ya, saat kita lupa ingat Allah, tetapi Allah terus berikan kebaikan, janganlah rasa kita seronok dan besar hati dan besar jiwa ataupun rasa gembira. Aku tak solat, aku tak buat kebaikan, aku tak taat pun, tapi Allah tetap bagi apa yang aku nak. Berhati-hati tuan-puan, itu tandanya istidraj, yang ketika mana Allah sengaja berikan kebaikan-kebaikan di dunia, tapi kita tak dapat manfaat satu pun untuk hari akhirat kita. Dapat kebaikan, contoh orang kafir pun tuan-puan, orang yang tak beriman pun tuan-puan, dia dapat makan, dapat minum, dapat hidup, dapat selesa, dapat tenang, dapat aman, ya, tak ada bergaduh-gaduh, kita kata tak ada berperang-perang. Dekat Malaysia khususnya kita kata orang yang tak beriman contoh, tapi bila dia dapat kebaikan-kebaikan tadi hanya di dunia lah, ya, tidak bersambung untuk hari akhirat. Maka subhanallah, kita tak nak begitu. Hanya kebaikan-kebaikan yang kita nampak luaran sahaja, tetapi secara dalamnya, ya, secara hakikatnya, kebaikan-kebaikan tadi terputus. Dan bila di hari akhirat kita tak nampak satu pun perkara kebaikan yang kita dapat perolehi, tak ada amal yang kita bawa, rugi tuan-puan. Ya, subhanallah. Ya, Muhammad Al-Amin, ya, Assalamualaikum Ustazah, kenapa orang yang sombong angkuh tapi rezekinya melimpah dan kurang mendapat? Subhanallah, ya, baik. Subhanallah. Okay, saya baru baca soalan daripada Muhammad Al-Amin. Saya ada jumpa seorang klien. Saya mengendalikan kaunseling syar'i, ya, di JAKIM. Dan ada beberapa isu klien yang kita jumpa. Antaranya macam inilah yang Tuan Al-Amin sebutkan, ya. Kenapa orang yang dia rezekinya melimpah Ustazah, ya, rezekinya banyak, tapi dia ni tak bersyukur, dia ni tak taat pada Allah. Ya, itulah yang kita sebut tadi, namanya istidraj. Ya, ada seorang klien ni, dia kata, Ustazah, saya ni dah berhenti kerja 8 tahun. Dulunya bekerja, gajinya berpuluh ribu tuan-puan, ya, dalam jawatan yang tinggi. Ya, kemudian terpaksa diberhentikan kerja, ya, sebab company ketika itu dalam keadaan yang gawat.
ya. Dan kemudian 8 tahun bekerja daripada gaji yang berpuluh ribu sebagai bos kita katakan, kemudian terpaksa bekerja dalam keadaan macam-macam pekerjaan yang dia buat. Sampailah dia kata 8 tahun saya tak ada pekerjaan tetap, tetapi kawan-kawan saya yang dulu ustazah, dia kata gajinya sampai sekarang kita kata berlipat kali ganda lagi, rumahnya berderet-deret, kereta mewahnya macam-macam, ya, tapi tak salat, main perempuan, kaki judi, minum arak. Maka dia kata, mana ustazah? Mana yang kita kata ustazah, kenapa saya salat saya jaga, ya, Al-Quran saya jaga, tapi saya tetap begini. Kenapa orang-orang yang begitu dia boleh jadi mewah dan hidup senang? Sebab itu kita kata berhati-hatilah. Saya teringat pesanan satu ulama, seorang syekh menyebutkan apa? Musibah yang terbesar ini bukanlah saat kehilangan harta, bila saat kesusahan, bila saat kita kata kepayahan. Sebab kita kena ingat, musibah ataupun kita kata bila kita kehilangan harta, kita sakit, susah payah, bila kita mampu bersabar, Allah angkat darjat, Allah hapus dosa. Tapi musibah yang paling besar, kata syekh ataupun kata murabbi ini adalah, musibah yang paling besar adalah saat engkau diuji dan engkau lari ataupun engkau berpaling daripada Allah. Itu adalah saat musibah yang paling besar dalam hidup engkau. Tak kira lah dia dapat nikmat ke, dia diuji dengan sakit susah ke, musibah, dia diuji dengan apa-apa perkara, kerana ujian tadi dia berpaling, tak ingat Allah, maka itulah musibah yang paling besar dalam hidup dia. Maka samalah dalam soalan tadi, dia dapat ujian rezeki, ujian harta, dia berpaling pada Allah, maka itu sebenarnya adalah ujian musibah yang paling besar untuk dia. Ya, subhanallah, ya. Bukanlah kita kata, oh adakah orang yang merempat, yang tak cukup makan tu ujian. Kalau dia merempat tak cukup makan, dia ingat pada Allah, itu belum cukup musibah untuk dia, tuan-puan. Kata ulama, musibah yang terbesar adalah apapun ketika Allah beri pada engkau, engkau lupa nak ingat pada Allah, engkau berpaling daripada Allah, malah engkau lebih jauh daripada Allah, maka itu adalah musibah terbesar untuk kita. Ya, maka subhanallah tuan-puan, ya, moga-moga kita subhanallah, macam kita sebut tadi, apapun perkara kita berbalik-balik pada Allah, ya, dalam keadaan lapang, senang ataupun sebagainya, berbalik-balik untuk kita bergantung pada Allah. Baik, ada ke soalan lain? Ya, saya tengok, subhanallah, masya-Allah. Okey, ya, rasa tak ada soalan dah. Baik, terima kasih kepada yang bertanya tadi. Subhanallah. Baik, terima kasih juga kepada semua, kepada Puan Nik Hasia, Puan Azimah, Puan Liza dan semua yang menonton kita. Subhanallah, ni adalah jemaah-jemaah yang kalau nama yang saya tengok ni, yang biasa bersama kita di Surah An-Nur Fasa 3A Seremban, ya, jemaah-jemaah yang konsisten dengan majlis ilmu. Masya Allah, tahniah tuan-puan sekalian. Doakan saya doakan tuan-puan, moga-moga kita duduk dalam majlis ilmu ini juga kita mendapat doa daripada para malaikat, doa yang baik-baik, diturunkan rahmat dan ketenangan, insya-Allah. Moga-moga kita terus dipimpin hati dan jiwa kita untuk terus menjadi hamba yang bersyukur, insya-Allah. Kita nak mengikuti jejak baginda Nabi yang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi sudah dijamin syurga, walaupun Nabi ini kekasih Allah, tetapi Nabi tetap sahaja bersyukur pada Allah, sehingga kan merekahlah kaki-kaki Nabi asbab dengan solat-solat Nabi. Maka subhanallah, Nabi nak jadi manusia yang bersyukur. Walau Nabi tahu Nabi dah dijaminkan dengan syurga, Nabi tahu Nabi ini adalah kekasih Allah, tempatnya tinggi, tetapi tetap sahaja Nabi bersyukur pada Allah dengan nikmat yang banyak yang Allah bagi. Apa lagi kita, tuan-puan? Kita ni tak tentu kita duduk mana, kita semua. Maka kita perlu lagi cari Allah, perlu lagi dekat pada Allah. Moga-moga dengan asbab itu, tuan-puan, kita terus menjadi hamba yang dipandang oleh Allah dan diangkat darjat oleh Allah, insya-Allah. Dan kita jangan lupa, ya, subhanallah, apa yang disebutkan oleh ulama-ulama tasawuf khususnya, kita lihat bagaimana sangat cantiknya, ya, formula ini. Bila kita buat kebaikan, salat kita, Al-Quran kita, puasa kita, dengan wuduk kita hatta pun, itu semua ada penghapusan dosa. Dalam arti kata, tuan-puan, bila kita buat kebaikan, ketaatan, Allah hapuskan dosa kita. Subhanallah. Ya, kecuali dosa-dosa besar, dosa syirik. Ya, bila kita kata dosa-dosa kecil ni Allah hapuskan. Dengan asbab kita melakukan ketaatan pun Allah hapuskan dosa. Dan apalagi pula bila kita menghalang diri kita, dalam jiwa kita ada rasa nak buat dosa dan maksiat, tapi kita mampu menghalang jiwa kita daripada melakukan tindakan maksiat tadi, maka dengan itu pun Masya Allah,
kita ada juga penghapusan dosa, tuan-tuan. Kita mampu menghalang diri kita daripada melakukan dosa yang tergerak dalam hati kita. Kita mampu tidak melakukan dosa-dosa tadi, maka dengan menahan diri melakukan dosa, dari melakukan dosa, juga Allah memberikan penghapusan dosa untuk kita. Subhanallah. Jadi Masya Allah, cantiknya, baiknya Allah kerana membantu manusia ini untuk sentiasa sebenarnya berada dalam jalan-jalan ketaatan dan kebaikan. Cumanya kita tak nampak kan? Kita tak nampak ya, saat mana malaikat mencatat kebaikan, saat mana malaikat memadam keburukan, kita tak nampak perkara tadi. Tapi sebab itulah kena dengan keyakinan. Dengan keyakinan. Keyakinan inilah yang kita tahu bahawa apa yang Allah sebutkan, apa yang Allah berikan jaminan, maka Allah akan buat. Maka Allah akan tunaikan, maka Allah akan berikan. Maka subhanallah, ini akan cantik dan memberikan kita lapang hati dan lapang jiwa, insya-Allah. Subhanallah tuan-tuan. Baik, sudahlah selesai kita untuk tadabbur surah Az-Zumar ayat 49 hingga 52. Insya-Allah kita bertemu di lain masa, mungkin dengan tadabbur bertemakan ayat atau surah yang lain pula, insya-Allah. Dan hari ini kita bertemakan dengan bab syukur. InsyaAllah share dan tag kepada sahabat-sahabat yang lain. Jumpa lagi insyaAllah pada lain masa. Terima kasih semua yang menonton bersama-sama. Sekian daripada saya. Maaf salah silap, terkasar bahasa dan sebagainya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah.